Oke, assalamualaikum. Gue bangun tidur. Recording 1080p 24fps pagi Senin. Oke. Oke, saya sekarang ni berada dekat satu kedai dapur ikan bakar saya berjaya. Okey. Siapa yang nak datang sini, aku ni sikitlah. Aku tunjuk sikitlah. Tu. Di tempat dia. Inilah tempatnya. So favorite cikgu ada kat belakang tu. Tu roti canai Melayu eh. Ni roti canai Melayu ni lain macam sikit guys. Kita duduk biasa makan roti canai apa ni. Mamak. Biasa cikgu makan kat mamak pun cikgu layan kat. Tapi lama-lama sangat kat mamak ni muak lah. Kan? Jadi ni depan dia tu ada dapur kampung. Dapur setoran dapur kampung. Okay. So sambil-sambil cikgu tunggu order apa semua ni, cikgu nak sembang sikit lah. Okay, nak sembang sikit berkenaan dengan apa yang berlaku bulan ni. Okay, thank you. Apa yang berlaku bulan ni dan cikgu nak buat sedikit sedikit apa ni, sedikit ulasan lah. Jadi bulan ni kita ada 3 event besar yang dah lepas lah. Kan, event pertama Piala YDP SK Taman Sungai Besi Indah. Yang tu kita dapat Johan Bull. And then kita pergi ke International kita dapat Spoon, tak silap cikgu, Spoon lah. Alright lah, Spoon International, good. And tu pun bawa team-team yang second team, tak bawa first team pun. And still dapat lagi pencapaian. And then yang terbaru sekali ni dekat UPM Serdang, Serdang Seven Side. Semalam dengan hari Sabtu kita punya U10 dapat Johan Bull, U12 dapat naik Johan Bull, U15 kita dapat pun dapat Johan Bull juga, U10 kita dapat Johan Bull juga, cik. And then U13 kita dapat naik Johan Plate eh. Naik Johan Plate. U15 tak silap cikgu kita dapat Johan Plate. Okay. So secara keseluruhannya untuk Seven Side Serdang ni, kita punya purata kita bowl dengan plate lah. Okay. So masih belum cup lagi. So makanan cikgu pun dah sampai lah tu. And ni roti bawang lah. Roti bawang favorite cikgu lah ni. So kita sambil sembang, sambil cerita lah, sambil makan. So besarlah harapan cikgu untuk kejuaraan kita. Lepas ni kita nak target plate dengan cup balik lah. Kan, dulu hari tu kita dekat Cobra pun kita dapat cup. Kan, kenapa kita jatuh? Kan, bukan kenapa masalah kita jatuh. Masalahnya dia banyak patuh jugalah. Kan, dia pun sebenarnya banyak patuh jugalah. Tapi cikgu sebenarnya pun tak sangka yang korang akan dapat Johan cup dulu Cobra tu. Kan, tak sangka juga sebenarnya. Johan rezeki lah tu. Kan, rezeki. So cuti sekolah pun dah start.
cikgu dapat jumpa dengan Farah seorang je. Itu pun sebab adik dia Fatin main. Tapi yang lain senyap je lah. Di sekolah ni cikgu training kat sekolah tak tahu lagi dah buat ke tak. Mungkin untuk boys aku buat lah, untuk girls. Sebab cuti sekolah ni Padang, Padang sekolah kita memang pakai. Sebab ada tim lain, ada kejohanan. So cikgu ingat nak buat dekat Nusa dulu lah. Nusa satu dulu, tengok macam mana. Cikgu aku cikgu tak risau sangat. Cikgu risaukan you kan? Mau kan? Tapi you kan ni sebenarnya macam cikgu je, cikgu tak boleh push kuat-kuat sangat. Sebab korang baru naik dah jam 4 ni. Kaki pun tengah nak develop lagi apa semua. Cikgu memang boleh push untuk larian lah. Untuk speed dengan body agility. So cikgu akan merangka beberapa sesi latihan. Tak memang akan push korang punya agility lah. Jadi kalau korang nak buat sendiri kat rumah pun boleh kan. Cikgu share video tu korang buat, boleh buat sendiri kat rumah pun. Actually it's better that way. Korang buat sendiri kat rumah. Sebab korang masa dengan cikgu 2 jam kan masa ni. Ada dulu, saya kata kosong 2. Sekejap masa kat rumah banyak. Berjam-jam kan boleh buat kat rumah. Aku akan share lah video macam mana korang boleh tingkatkan agility korang. Mesti kita ni guys, bila kamu dah main club, kalau kamu tak jaga benda-benda tu, nanti orang akan ambil tempat kamu. Faham tak orang ambil tempat kamu ni? Tak ada. Sebab dalam kelab ni kita pentingkan performance kan. Memanglah mula-mula kita main-main tu kan. Tapi lama-lama cikgu sendiri pun cikgu lebih pentingkan performance. Sebab korang pergi lawan korang yang bayar duit. Takkan nak pergi kalah. Tak dapat apa-apa tau. Kita tengok roti bawang. Ya, roti bawang macam ni lah guys. Banyak bawang. Cikgu suka dia punya perasa dia lah. So untuk latihan boys, cikgu rasa better boys adalah macam you pitang dengan you jawab lah. Budak-budak naik, nak naik perempuan tak payah datang lah. Payah cikgu nak coordinate. Orang main dah advance, dia orang baru intermediate ni ada cara dia. Macam-macam korang. So yang nak naik sekolah menengah tu tak payah datang training kat sekolah lah. Tu pergi training track MMU lah dengan OPEC. Tu training OPEC. And then nak hantar dengan ambil tu ajar parent lah. Tu guna parent kau. Cikgu tak ada apa-apa lagi dah korang. Cikgu sampai sekolah rendah je. Naik sekolah menengah pun nak langgar dengan cikgu apa cerita. Kalau mak ayah kau tak boleh hantar, kau tanyalah mak ayah orang lain yang pergi juga. Tak boleh lah. Kalau kau tak main lagi dah. Cikgu sampai bawah YouTube ya. Cikgu.
sekolah menengah kau dengan orang lain lah. Tahu bila kau nak, tahu bila kau nak attend dengan cikgu. Cikgu banyak lagi benda nak buat sekolah tu. Ayah attend sangat. Learn how to disattach. Grow up. Ada cerita kat parent. Korang, mak ayah korang tanggungjawab. Mak ayah korang hantar korang training apa semua dah. Bukan tanggungjawab kos sebenarnya. Kos kat Padang je. Kalau mak ayah korang tak boleh hantar apa semua, cari ikhtiar lain. Kalau tak boleh juga, korang tak boleh buat. Korang kena faham. Kalau coach kat tempat lain pun sama. Kobra ke, KS Harrison ke, apa benda ke. Tempat lain pun Tigers ke apa. Mana ada coach datang rumah ambil. Semua pergi sendiri. Cikgu tak nak ajar rutin macam ni. So kalau korang tak setuju ke apa semua, terlantak korang. Hidup ni keras. Cikgu Azharu cakap apa, hidup ni keras. Hidup ni keras. Kalau kau nak melembik-lembik macam tu, itu hal korang. Cikgu dah tak nak campur lagi dah. Korang dah naik sekolah menengah. Cikgu tak kisah pun. Ada fan ke tak ada fan ke. Cikgu nak sekarang ni, cikgu nak peace of mind, tak nak serabut kepala. Kalau korang bosan-bosan duduk rumah apa semua, tu masalah korang, bukan masalah orang lain. Bukan masalah cikgu kau, bukan masalah kos kau, bukan masalah manager kau. Sendiri-sendiri fikir lah. Orang lain pun ada life juga. Dan sendiri-sendiri fikir lah. Kalau korang rasa bosan duduk rumah tu, buat macam-macam benda kau boleh buat kat rumah. Ada seribu satu benda kau boleh buat kat rumah. Yang kau boleh buat kat rumah, seribu satu. Tak ada alasan je tak. Oh, saya bosan kat rumah. Kau pergi tanya mak kau, ayah kau, apa benda boleh tolong kat rumah tu. Berlambat je kau boleh tolong kat rumah tu. Daripada kau dah punya pakai wang apa semua. Okay, tujuh cuti sekolah ni, training MMU stay go on hari Sabtu tu. Cuma hari lain kalau cikgu raja, cikgu buat. Tu je cikgu macam kau. Sebab kita hari cuti sekolah ni tak ada event. And then buka sekolah pula, puasa, start puasa, tak ada event juga. Lepas raya baru ada event. So, kalau cikgu train kau gila-gila bulan ni pun, fitness apa semua pun, sebulan lepas tu kiok balik. Setakat nak gameplay tu boleh lah sekali-sekala. Nak buat fitness hari-hari, no point. Sebab lepas ni bulan puasa, bukan event pun. Masa bulan puasa, fitness kau jatuh balik. So, sia-sia lah. Kalau buat skill lain lah. Okay, tu dia kanan lah. Cikgu pun tak ada suara ni. Tiga hari, tiga hari, dua hari ni habis suara. So, tahniah lah cikgu ucapkan kepada semua ahli-ahli tim, players-players apa semua, parents, fathers and mummies, coach-coach semua sekali terbaik kat Tanah Padang. Next tournament kita buat yang lebih baik. Kita target cup kita. Itu je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi tak banyak.